Alhamdulillah bin alamin adina sta'in ala umur din Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allah maftahna abab al-khayrat. Allah maftahna abab al wa jannah Allah faqayna fi al-din wa al-ta'wil. Allah faqayna fi al-din al Allahumma faqayna fi al-din wa al-ta'wil. Pendengar yang dikasih sekalian Kita masuk pada bab yang ketujuh ada buku fikih awir ini tajuk keutamaan terhadap perkara yang diperintahkan. Kau tahu mula tajuk ini dengan ayat Quran Al-Karim surah Al-Baqarah ayat tu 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 menghadapkan wajahmu ke timur atau itu satu kebaikan. Akan tetapi sungguhnya kebaikan itu ialah beriman kepada Allah, hari kiamat, hari kiamat, hari kiamat kita dan sebagainya. Ini asas pada uh, fikiran ini eh, tentang mana al-ba'ulah abulawiyatnya. Al Ditekankan di sini tentang bagaimana kita nak memilih uh, keutamaan ini. Ditekankan bahawa yang paling utama ialah usul bukan furuk. Usul bukan prinsip, bukan cabangnya. Dan kata ini beramal ibadah satu yang baik disuruh dituntut difardukan eh, diwajibkan tetapi asas pada ibadah itu adalah beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Laisa birra an wujuhakum qabla masyi maghrib. Menghadap timur atau barat itu penting. Bila menghadap e untuk semayang melakukan akad ke Kaabah Baitullah. Tetapi kalau menghadap saja tidak beriman Solat lengkap semua tak beriman tak terima Allah Taala. Maka sebab itu beriman itu letak di tertinggi sekali. Beriman adalah asas pada ibadah kita. Itu asasnya. Lah. <coughs> dan seperti kita nak bina rumah. Kalau cerah kampung nak bina rumah, ada tapak rumah. Dia tak beli tak, beli kayu kayan dulu, tak beli pasir semen dulu, tak beli papan dan sebagainya. Yang pertama ada asasnya, ada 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 tapak rumahnya. Apa faedahnya nak beli kayu, beli tiang, beli papan, beli cat. Tapi tak ada rumah tu. Kena ada tapak rumah tu di mana. Malah biasa betul nak beli tapak rumah tu saja. Di mana tapak itu? Tepi sungai, tepi laut, tengah bandar atau sebagainya. Asalnya ialah aljar kebadar. Jiran yang sebelum rumah. Jiran sangat utama. Walaupun rumah hebat-hebat, rumah besar-besar, rumah orang kaya-kaya, orang kenamaan, dan semuanya, tapi jiran tak baik. Maka bimbang pada keluarga kita sendiri. Mungkin tidak baik juga nanti. Maka ajar kepada dar. Fikir juga bimbang tempat kerja kita. Kalau kerja di kajang, di kajang atau di Bangi, atau di Kelang. Beli rumah di Kelantan, di rumah di Neganu, beli di Sabah, Sarawak. Tak pernah Sabah. Tujuan nak, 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 tinggal sini. Lainlah kalau macam nak beli untuk aset jangka panjang. Tapi nak duduk, beli di sini. Ini sebagai contoh. Mungkin tak jalan tepat. Mungkin oh sini mahal ratus ribu ke atas, sana ratus ribu, 200 ribu. Tapi ada ada sebabnya, ada tujuannya. Yang jadi asas. Maka jangan mudah-mudah asal rumah buah kita beli. Akhirnya tak laku. Dia nak berniaga, beli uh, sewa kedai yang murah. Tapi tak ada orang, tak ada pelanggan. Begitulah fikir-fikir uh, asasnya itu. Banyak-banyak kena fikir tentang asas itu nak masuk soal, soalan, soalan misalnya. Kita baca kelebihan solat tarawih, solat tahajud, solat duha, awabin dan berbagai-bagai. Kita kejarlah kelebihan solat sunat solat sunat ini. Solat duha dua rakaat, Awabin enam rakaat. Sembahyang tasbih sekian-sekian rakaat. Fardu di mana? Fardu tak dibuat. Seperti orang yang berserban, berstokin, tapi tak pakai, pakai pakaian, tak pakai baju, tak pakai kain. Mereka lengkap punya asas dulu. Maknanya, pakai kain, pakai baju, baru letakkan serban, boleh letakkan stokin. Buat yang fardu seseponanya. Diikuti dengan sunat. Sunat sebelum fardu. Bukan fardu sebelum sunat. Ya, maaf. Bukan sunat sebelum fardu. Ya, sunat buat. Perbanyakkan, perbaiki, tingkatkan kebaikannya kesempurnaannya tapi asasnya fardu dia dah fardu atau tak terima atau semua ibadah yang lain dia lakukan selain ibadah tapi tak solat maka tidak tak terima ini perkara-perkara ini sebagai asas mikiran pada kitab ini <coughs> maka sebab itu dalam dalam soal ibadah soal akidah misalnya ada asas asasnya ada ulawannya kalau baca ibadah apa asasnya ibadah asasnya baca bab taharah kalau akidah asasnya Mantap Allah. Dasar asasnya ialah uh, sebab sebab mahmudah dan mazmumah. Asas asas tu macam tak tahu berzikir. Zikir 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 tidak tahu hukum ibadah. Tidak tahu beribadah. Zikir yang kosong, yang hampa. Beribadah ber berbagai bentuk, berbagai sudut, berbagai cara, berbagai aspek ibadah tapi tidak berakidah. Berakidah tapi akidah tak betul, semuanya mardud. Inilah masalah kita kita menekankan soal perkara yang batal wudu, batal semayang, batal puasa, batal haji dan berbagai-bagai. Lupa asasnya ialah batal syahadah. Tak jaga syahadah. Percakap menyebabkan batal syahadah. Perbuatan menyebabkan batal syahadah. Tekad dengan syahadah. Walaupun sempurna semayang, sempurna haji, sempurna zakat, sempurna jihad, sempurna dakwah, sempurna ilmu, tapi bila batal syahadah semua tidak terima Allah subhanahu wa taala kama yakfu billah malaikati wa kutubi rusuli wal akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida surah al nisa 136 kama yakfu billah siapa yang kufur kepada Allah wa, wa malaikati dan kitab um, malaikatnya wa kutubi kitab-kitabnya wa rusuli rasul rusulnya wal malaikah -akhir, akhirat faqad dhalla dhalalan sesat-sesatnya sesat, sempena ibadahnya tapi akidah tidak betul akidah sesat tak sepana maka mardud ditolak sekarang banyak kecam mengakidah soal syiah misalnya sangat berbahaya saya tidak mengkaji soal syiah tapi orang yang mengkaji tapi cukup apabila saya diberitahu oleh orang syiah sendiri bahawa mereka mereka menolak sahabat-sahabat nabi menghina sahabat nabi khususnya Abu Bakar Umar dan Usman dan mereka sekira sahabat dijaga dengan syurga. Nabi Ashabi kan nujum. Sahabat kebagaikan bagian bintang-bintang. Tiba-tiba menolak, menolak sahabat ni. Di mana mereka? Sama dengan kisah perang-perang perang Sifin. Perang Jamal. Mereka menyalahkan dalam perang-perang Sifin. menyalahkan uh, Mu'awiyah dan Usufiyan. Mereka mengangkat Sina Ali. Angkat Sina Ali. Masya Allah. Angkat Sina Ali sahabat Nabi. Nantu Nabi. Bu Nabi. Nantu Nabi. Dengan kanak-kanak mula-mula Islam. Masya Allah. Tapi kenapa menghina Mu'awiyah? Menghina sahabat Nabi. Menghina sahabat Ini bukan syiah saja. Termasuk orang kita sendiri. Yang ambil, ambil STPM dalam sejarah. Perang Jamal. Mereka menyalahkan Sina Aisyah. Rajan Aha. Minin. Anak sahabat. Kibar sahabat. Isteri Nabi. Humaira. Mereka mengangkat Sina Ali. Tak salah Sina Ali. Angkat sengginya. Tapi kenapa menghina sahabat Nabi? Isteri Nabi. Ummu um, um, Aminin. Um, Nabi itu bukan -buka itu perlu perlu di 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 amikira. Nanti kita kuat ibadah, banyak ibadah, sempurna ibadah, tak sempurna segalanya apabila tidak sempurna akidah kita. Cukup baik buku ini dibaca. Benar kata Presiden Abin yang mencatat uh, awalnya itu bahawa sangat penting. Cuma tidaklah uh, meliputi semua perkara yang berlaku dalam dunia ini memang kita asas pemikiran di situ. Quran menyebutkan tentang taklidah ni, walakal ma'sna fi kulli ummatin rasulan. An billah wajhab tawil. <coughs> walakal ma'sna fi kulli ummatin rasulan. Maksudnya jangan kita mengangkat, mem memangkatkan tiap-tiap umat ni rasulan, tiap umat. Kullu ummatin rasulan. Asasnyalah an billah macam bertawud. Sembah Allah dan tentang syaitan. Bermusuh dengan syaitan. Menjauhkan daripada syaitan. Sembah Allah. Itu asalnya akidah sembah Allah dan tentang syaitan. Daripada Adam AS hingga Muhammad AS, semua prinsip akidah ialah Allah. Macam bertawud. Itu asalnya. Sejak awal Islam, zaman Adam AS, hingga akhirnya, kiamat, itulah <coughs> Akidahnya lah <tuh> menyebab Allah dan Nabi Tawud. Sunat ibadah berbeza. Dan Adam tak sama dengan Nuh. Tak sama dengan Dada Musa. Tak sama dengan Muhammad SAW. Syarat berbeza. Mengikut sesuana ketika itu. Lepas Adam SAW berkahwin dua balik. Bersalam. Sebab tidak ada orang lain masa itu. Hanya mereka saja. Sekarang tak boleh. Paling dekat sepupu. Itu syarat. Tapi setelah turunnya uh, datangnya Muhammad SAW tidak berubah syariah Hingga ke akhir zaman. Itu maknanya. Jadi Allah angkatkan uh, putuskan Nabi-Nabi. Peran utama itu soal akidah sama tidak ada beza Nabi-Nabi dengan Nabi-Nabi. Soal-soal Beda mereka berbeza. Asas dan akidah itu lain Allah. Fa'alam annahu la ilah Allah. Asas akidah segalanya adalah kalimah la ilah Allah. Kan ru'ayah. Ada hadis yang mengatakan, fa inna Allah harma al-nar fa inna Allah harma al-nar man qala la ilaha Ya betul ini bila kita Allah, bila Allah punya Taala haram al nahr, Allah maharam api neraka. Untuk siapa? Untuk mereka yang kalimah la ilaha illallah. Tujuan semata-mata untuk untuk Allah Taala. Ini semasa satu perkara. Ada yang mencukupkan kalimah la ilallah, zikir seratus kali, seribu kali, lima ribu kali. Apa tujuannya? Untuk dapat kebal. Untuk dapat pujian. Untuk dapat jazah ilalah duniawi. Tidak betul. Matlamat ialah, liyabtari bizalika wajah Allah. Menuntut Allah Ta'ala. Siapa kata Allah Dengan Dan yakin, maka Allah haramkan jiwa ini, diri ini, jasad ini daripada api neraka. Itu lah bukan berlidah semata-mata. Ikara berlidah. Dengan dengan nil lisan. Malah amal berjawarih. Taksib dengan bilqal. -bil -bil Maksudnya pembuktian kena ada. Buktinya dengan perbuatan. Dengan amalan. Ada bincang panjang oleh ulama tentang ini bahawa apalah faedahnya, apa, apa gunanya, apa, nilainya. Dari Allah disebut. Tapi tidak sampai hati. Tak dibuktikan dengan amal. Cuma kita menghukum itu zahir. Kalimah Allah diucap di di dengan betul, dengan baik, dengan yakin. Terserah Allah Ta'ala. Kita hukum yang zahir, yang dalamnya, rahsianya Allah yang mengaham mengetahui. Yang penting, dia punya kelemahan. La ilah Allah. Tidak Tuhan yang disembah Terserah Allah Ta'ala. Allah sesatunya. Allah yang esa. Allah wahad. ahad. Tidak yang lain. Tapi kalau nyebut kalimat dari al Allah, tiba-tiba perbuatan lain menyebabkan berhala. Atau muji muji makhluk lebih pada Ta'ala atau tidak tidak bertawa kepada ta Allah Taala maka mardu ditolak kalimah hadat Allah ini maka sebab itu kita disuruh diajar untuk bertalkinkan pada orang hadir nak mati dan kalimah hadat Allah kalimah hadat Allah laqin laqinu la ilaha il talkinlah pada orang nak mati itu la Allah ai hadir mautakum nak mati Dekat dia la ilaha illallah. Bisikkan bukan bukan cara panjang-panjang. Saya panggil mikrofon. Pernah saya hadir majlis satu mahadi um, orang-orang um, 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 sakit uh, um, on um, ada hamba Allah bagi la ilaha illallah semua orang dengar bukan bisikkan untuk dia sahaja la ilaha illallah terus benda sampailah dia habis nafas dia tak bernyawa lagi itu kalimat akhir Karena siapa menakhir kalimah Allah maka dakhlah jannah. Tapi bukan maksudnya hanya kalimah Allah tetap tak tak yakin, tak apa faham. Kalau tu kalimah dari Allah saja burung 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 kakak tua boleh, burung ke bawah boleh diajar. Burung ungal lambat ke bawah. Aja aja. La ilallah dia akan sebut. Siapa datang pun la ilallah. Apa arti dia tak tahu. Itu status orang yang menyebut kalimah Allah tapi tidak faham makna, dia tak buat apa, apa yang dia suruh. Dan tidak tinggal apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala maka sebab itu nilai jaminan selamat anak itu dalam mereka menjemput Allah dengan seyakin yakinnya dan praktikkan perintah Allah Subhanahu dalam kalimah Allah itu perkara lain contoh apa yang utama bila nak nak berkahwin pilih-pilih-pilih isteri macam jodoh ha jelas pilih orang yang cantik jamalia wa wa maliha dan sebagainya lah. Tapi akhirnya wadinya agamanya pilih pilihan beragama. Bukan pilihan zahir cantik tak cantik, tapi tak nafikan tapi din itu lebih utama. Maka din ada kaitan nasabnya. Bila nak kahwin kena tahu nasabnya. Sebab berlaku juga berkahwin, dinikahkan tapi bukan wali yang sah. Memang aku sah ke? Tak, tak nikah, tak sah, tak, tak nikah, sah kan? Nikah tidak sah. Dan lepas dia berzina. Lepas anak zina seterusnya. Mulai yang berzina, maka, patut utama dalam pernikahan adalah macam siapa wali sebenarnya. Siapa wali? Kerana wali yang untuk menikahkan. Kalau tak kenal wali, tak betul wali, wali tidak sah. Eh? Tidak betul, maka jadi nikah tidak sah. Apa utama kursus nikah kahwin? Wajar uh, rukun nikah. Ajar mengucap. Ajar istighfar, ya ajarlah. Tapi apa yang penting itu, tanggungjawab seorang suami, isteri itu. Bukan-bukan boleh batalkan, boleh boleh talak nikah. banyak, Batalkan nikah, boleh berlaku. Misal, suamukum zihar. Soal-soal talak, soal-soal rojok. Benda-benda asas ini. Misal, dapat sebahagian kursus nikah, hanya gelak-ketawa dua hari, balik dapat sejil. Kutang jawab yang berkhusus itu menjawab. Memang tak Apa yang boleh khusus pada nak nikah ni? Pada bagian pengantin ni? Cukup sekarang untuk dapat dua khusus, dapat sijil. Mungkin yang memberi khusus dapat dapat habuan? Tidak. Datang dengan fokus. Datang dengan niat betul nak mengajar mereka untuk di suami yang baik. Yang salih, namun salih. Isteri yang salih Dapat, dapat anak, ibu bapa yang salih, salih Bukan sekadar untuk cukup syarat. Kemudian dapat sabuan sedikit, kemudian balik. Calon calon suami isteri dia syarat, syarat untuk dapat nikah. Tidak. Ada macam mata jauh itu lagi. Maka sebab itu sangat sangat penting dalam soal apa uh, ni, hukum ini. Soal asas ini. Soal uh, prinsip ini. Tahu soal perniagaan. Apa nak perniaga? Oh. Perniaga sekian, sekian, sekian. Cari. Al-halalu bainun. Wal-haramu bainun. Wa bainuhuma umum mustabihat. Jelaskan perniagaan halal ke haram ke. Syubhat jangan buat. Walaupun untungnya banyak. Negara dong ketom. <laughs> yang uh, tak salah dong itu. Tapi dia ternyata. Kalau ternyata mereka guna yang salah, -salah guna, aku dah jual. Cuma tak tanya lah, jual je lah. Tapi untuk apa? Dan bagaimana? Semua kita. Menjual rokok. Menjual rokok. <coughs> Yalah ada menjawab rokok itu haro, mak makro. Makroh itu rokok zaman dulu. <coughs> yang dibuat dengan daun-daun nipah atau daun uh, jagung. Tembakau tembakau yang dihiris, dipotong, tak cebut apa-apa. Sekarang rokok yang bercampur macam-macam, narkoti, novin, entah berbagai-bagai yang merosakkan, maka jelas hukumnya dilarang. Maka jangan menjual. Kalau tak jual rugilah kedai saya orang tak datang. Rugi dunia atau akhirat ke mana? Kalau nak rugi dunia, akhirat ke untung, insya-Allah akan untung di dunia pun. Tapi kalau mukia di dunia, lupa akhirat, maka tak dua-dua akan bukan rugi. Jadi, pendengar kasih sekalian. Sangat banyak manfaatnya kitab-kitab begini untuk kita kita baca lagi. Dan asasnya bahawa akidah di atas pada syariat. Syariat itu di bawah hukum fiqah, utama kan prinsip bukan furuknya. Semayang subuh dua rakaat itu prinsipnya. Maksudnya sekian-sekian soal kunun, soal doa lepas mayang, subuh. Doa begitu itu bukan soal pokoknya. Tapi kerana itu dipercikakan soal kununnya, soal duduk uh, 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 ala, bagaimana, soal uh, bacaan lepas salamnya bagaimana, itu tekankan. Yang penting soal, soal, subuh. Saya masih ingat zaman saya bersekolah di Perlis dulu. Maafkan saya kawan-kawan kong Perlis. Uh, di begitu saya masih almarhum Ustaz Abdul Hamid Maafkan sebut nama dia orang baik insya-Allah. Dia tak sebut nama dia orang baik-baik ni sebut. dia kata ramai orang petik ke asal as baca kunut. Dan mereka lupa rambat -rambat ramai orang ramai orang tak sembah subuh. Ha ni soal. Yang yang yang, yang cerewet itu dia ambil kira, -kira yang tak tak tinggal, yang, yang ditinggalkan. Tak yang kenapa? Tak buat kepiah. Tak buat songkok. Tak buat kain Tak ada sejadah. Ini bukan soal prinsip. Prinsip semayang. Semayang je. Oh tak tahu kiblat. Mana-mana arah aku nak jumpa. Kiblat tu asas. Tetapi dia tak jumpa kiblat, balik pada akidah. Fa inama tuwallu fa di Allah. Di mana madah Allah Taala. Dah tiga hari semayang tak betul kiblat. Tak ulang, sah. Sebab tidak ada panduan, tidak ada matahari dapat nampak Gereblok sebelum kelarannya. Atau tidak ada kompas. Setahun semayang. dua tahun semayang. tiba-tiba kiblat sebelah ini. Tak payah tak tak kata. Sebab itulah yang kita yakini. Asalnya ialah kita salat. Pada Allah Allah. Mungkin sekat dulu untuk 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 pagi ini. InsyaAllah akan datang. Kita sambung lagi. Masih tajuk Fi'a Ulawiyat. Saya nampak banyak-banyak perkara yang perlu dibincang. Atau sebut asas-asasnya. Kemudian pendengar sekian boleh fikir sendiri lah. Banyak perkara yang perlu untuk berfikir. Yang tak fikir. Afalat Fakarun. Afalat Adab Barun. Taqilun. Ulul Albab. Semua ini mengarah kita untuk fikir. Iqra, bacalah. Juga ada kaitan dengan membaca, dengan mengkaji. Siru fil ar, fasiru fil ar, alam siru ar. Semua ayat yang mengkaji, minta kaji. Bukan membelenggu. Bukan mendiam. Bukan tidak fikir. Baca, yes. Tak, ya. Quran kena yes. Tidak no-nya. Perintah Allah kena Sama'na wa anak otak anak. Tapi dalam itu ada perkara yang suruh kita fikir. Hatta bertemu dengan wajib dengan sunat tentu mudah pilih yang pilih yang wajib. Tapi mau wajib dengan wajib, waktu yang sama kena buat bagaimana? Ha, ini kena fikir. Benda haram dua-duanya, mau tak mau kena buat juga. Ha, kita kena kena fikir, -fikir masa ni. Dua-dua haram, dua-dua larang. -dua Tapi kena buat, mau tak mau. Maka dia pilih itu. Kita akan belajar dalam bahagian ialah akhir mudarat Ada kaitan usul fiqh. Dua mudarat yang tidak dapat tidak mesti pilih salah satu. Misalnya lah. Atau kita beri tempat yang, yang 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 tidak ada makanan, tidak ada minuman. Mau tak mau benda haram. Adakah kita nak makan juga? Kalau tak makan mati. Iza baqa <tosan> ittasa'a. Ada hukum-hukumnya akan datang insyaAllah ta'ala. Wallahu alam. Aku lakau lihada. Astaghfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.